1.3 penyata kewangan Penyata kewangan terdiri daripada dua iaitu akaun perdagangan untung rugi dan yang kedua adalah penyata kedudukan kewangan Akaun perdagangan untung rugi juga dikenali sebagai penyata pendapatan so dia ada dua nama okey penyata pendapatan ataupun akaun perdagangan untung rugi Aa, dan saya lebih suka menggunakan akaun perdagangan untuk rugi ni adalah APUR. Okay, lepas ni kita akan guna perkataan ni. APUR, penyata kedudukan kewangan okay, ataupun short form dia adalah PKK. Eh, PKK, penyata kedudukan kewangan. Baik, apa fungsi penyata pendapatan ataupun APUR? Okay, fungsi dia Kes okay, fungsi bagi akaun perdagangan dan untung rugi adalah okey tujuan akaun ini disediakan adalah untuk mengukur prestasi mengukur prestasi perniagaan okey yang mana dalam akaun perdagangan dan untung rugi okey laporan ini disediakan adalah untuk melihat untung ataupun rugi perniagaan. Okey, untung ataupun rugi perniagaan. Baik, jadi melalui akaun perdagangan dan untung rugi, pemilik perniagaan boleh tahu uh, adakah perniagaan tersebut telah mendapat untung ataupun rugi dalam tempoh perakaunan yang telah dijalankan. Okey, penyata kedudukan kewangan fungsi dia adalah apa okay, fungsi bagi penyata kedudukan kewangan? Okey, yang pertama, okey, tujuan penyata ini disediakan adalah untuk melihat kedudukan kewangan perniagaan. Okey, melihat kedudukan kewangan yang mana dalam penyata kedudukan kewangan kita boleh tengok kedudukan kedudukan aset Aa, kedudukan aset ataupun harta perniagaan dan juga liability ataupun hutang perniagaan. Liability. Eh, liability. Kita padam balik. Okay. Liability. So, okay. Liability. Ha, liability ni merujuk kepada hutang perniagaan. Ha, jadi melalui PKK ni, penyata kedudukan kewangan, Okey, perniagaan dia boleh tahu berapa jumlah aset yang terkumpul dalam perniagaan, berapa jumlah hutang yang perlu dibayar oleh perniagaan. Okey. Baik, ini adalah format penyata pendapatan. Okey, penyata pendapatan ataupun yang tadi kita kenali sebagai akaun perdagangan dan untung rugi akaun perdagangan dan untung rugi. Okey, ataupun short form dia kita sebut sebagai APUP. Baik. Okey, jadi ini adalah penyata pendapatan ha, yang akan kita belajar dalam jika tempat nanti. Yang mana dalam penyata pendapatan, okay, dia mempunyai empat komponen. Okay, dia ada empat komponen ataupun dia ada empat bahagian iaitu bahagian yang pertama adalah komponen bagi jualan okey yang mana komponen bagi jualan okey ini adalah komponen bagi jualan okey nah ini komponen yang pertama adalah komponen jualan okey yang kedua komponen yang kedua adalah komponen kos jualan okey dekat mana kos jualan Baik, ya ini adalah kos jualan saya tanda dengan berwarna uh, hijau eh. Okey, ini adalah komponen bagi kos jualan. Okey, yang mana dalam kos jualan kita akan bermula dengan Inventory awal tambah belian tolak pulangan belian kalau ada tambah angkutan masuk. Okey, tolak inventory akhir kita akan dapat kos jualan. Okey, komponen yang kedua adalah kos jualan kos jualan baik komponen yang ketiga adalah komponen hasil okey hasil saya labelkan dengan berwarna kuning okay, ini adalah komponen hasil okey dan yang terakhir komponen yang keempat adalah komponen belanja okey ini adalah komponen belanja Ha, semua belanja-belanja yang direkod dalam perniagaan adalah dimasukkan dalam ha, komponen belanja. Okey, jadi okey, gabungan antara keempat-empat komponen ini jualan okey, jualan tolak kos jualan tambah hasil tolak belanja. Okey, barulah yang last sekali kita akan dapat untung ataupun rugi bersih. Okey, ah ha, ni. Ha, dalam akaun pendapatan, penyata pendapatan ataupun apur, ha, ini yang kita nak cari sebenarnya. So, macam mana kita nak cari untung bersih? Okey, kita kena gabungkan keempat-empat komponen ini. Okey, jualan, kos jualan, hasil dengan belanja. Okey, jadi untuk tajuk tiga tampak ni, ha, inilah yang akan kita belajar. Okey, pada hujung tahun ha, tiga tampak nanti, awak telah mahir untuk sediakan penyata pendapatan. Okey, ini penyata pendapatan. Okey. Uh, yang kedua adalah penyata kedudukan kewangan ataupun PKK. Okey, penyata kedudukan kewangan yang mana penyata kedudukan kewangan juga ada komponen dia. Okey, apa komponen ataupun bahagian yang ada dalam penyata kedudukan kewangan. Yang pertama dalam PKK dia ada komponen aset. Aa, yang mana aset dia ada dua pula iaitu aset bukan semasa okay, dan juga aset semasa. Okay, komponen yang pertama aset. Baik, dekat mana? Dalam PKK. Okay, ini adalah komponen bagi aset. Okay, ini adalah komponen bagi aset. Okay, komponen bagi aset. Yang kedua, komponen yang ada adalah komponen liability. Uh, liability ni merujuk kepada hutang. Okay. Ha, uh, aset tadi merujuk kepada harta. Ha, uh, okay, harta. Eh. Baik, dekat mana Liability. Ha, ini liability. Ya, okay, ini adalah liability <coughs> perniagaan. Ya. Okay. Ha, liability ini tadi merujuk kepada perhutang. Ha, berapa hutang yang yang ditanggung oleh pemilik perniagaan. Okey, komponen yang ketiga adalah komponen equity pemilik. Okey, equity pemilik Ataupun kita sebut sebagai modal. Okey, ini adalah pegangan modal pemilik selepas aset dan liability ditolak. Okey, nak dapat equity pemilik, aset tolak dengan liability, kita akan dapat equity pemilik. Ha, maknanya daripada harta perniagaan yang ada tadi, okay, kita tolak dengan liability. Okay, yang lebihan itu adalah modal ataupun equity pemilik. Okay, ciri-ciri kualitatif penyata kedudukan kewangan, penyata kewangan. Baik, ciri kualitatif terbahagi kepada dua, iaitu ciri kualitatif asal dan juga ciri kualitatif tertingkat. Okey, ciri kualitatif asas terdiri daripada kerelevanan, jadi dua. Yang pertama kerelevanan, yang kedua adalah perwakilan benar. Baik, apa yang dikatakan sebagai kerelevanan? Okey, kerelevanan ni bermaksud penyata kewangan okey mestilah relevant okay relevant relevant maksudnya apa maklumat yang ada dalam penyata kewangan dia berupaya mempengaruhi keputusan semua pihak ha jadi penyata kewangan maklumatnya ianya mestilah relevant okay, kerana pengguna penyata kewangan ni dia memerlukan maklumat yang relevant maklumat yang betul dalam penyata kewangan okey yang kedua jadi kualitatif asas iaitu perwakilan benar. Okey, apa yang dimaksudkan dengan perwakilan benar? Okey, penyata kewangan mestilah bebas. Okey, apa maksud bebas dekat sini? Okey, bebas dekat sini bermaksud okey, dia bebas daripada kesalahan. kesalahan dari segi angka, dari segi fakta yang ada dalam penyata kedudukan kewangan tu. Okey, yang mana penyata kewangan itu mestilah betul. Dan tidak bersifat berat sebelah. Okay, nah, ini ciri kualitatif asas. Okay, ciri kualitatif tertingkat. Kita okay. ada empat. Yang pertama kerelevanan, yang kedua kebolehfahaman, yang ketiga kebolehsahan, yang keempat adalah pemasaan. Okay, apa itu kebolehbandingan? Okey, penyata kewangan boleh dibanding. Ah, kita ambil perkataan ni jelah eh. Ah, kebandingan maknanya boleh dibanding. Okey, boleh dibanding. Okey, boleh dibanding dengan apa? Ah, penyata kewangan boleh dibanding dengan syarikat-syarikat yang lain ataupun boleh dibanding dengan tahun-tahun yang sebelumnya. Okey, yang mana maklumat ah, penyata kewangan itu pemilik dia boleh tengok prestasi perniagaan. Dia boleh bandingkan uh, penyata kewangan tahun semasa dan juga tahun sebelumnya. Jadi dekat situ uh, pemilik tahu uh, prestasi perniagaan. Adakah prestasi perniagaan bertambah baik ataupun sebaliknya. Okay, keboleh fahaman yang kedua. Okay, uh, penyata kewangan hendaklah boleh difahamilah. Okay, keboleh difahaman adalah boleh difahami. Okay, pengguna penyata kewangan yang apabila dia membaca penyata kewangan itu, dia boleh faham. Ha, eh? Kenyataan yang ada dalam penyata kewangan tu tak boleh ada bersifat mengelirukan. Okay. Kebolehsahan, maksudnya ha, penyata kewangan ini boleh disahkan. Ha, boleh disahkan ataupun boleh diperakukan bahawa penyata kewangan ini adalah benar. Okay. Yang keempat adalah pemasaan. Okay, yang mana maklumat yang ada dalam penyata kewangan ini mengikut masa yang telah ditetapkan. Okey, dia mengikut mengikut masa. Okey, mengikut masa yang ditetapkan. Biasanya penyata kewangan ini disediakan dalam satu tempoh perakaunan dan satu tempoh perakaunan itu biasanya adalah satu tahun. Jadi sampai masa Penyata kewangan hendaklah dikeluarkan. Okay, maka aa, penyata ini perlu dikeluarkan tepat pada masanya. Ha, contohnya tahun 2021. Okay, tahun ini tahun 2021. Baik, bila penyata kewangan ini akan dikeluarkan? Aa, tepat tarikh 31 Disember 2021. Ha, jadi dia hendaklah mengikut masa. Siapakah pihak yang bertanggungjawab menyediakan penyata kewangan? Okay. siapa yang akan sediakan penyata kewangan ini? Ha, siapa yang akan sediakan APUR, akaun perdagangan untung rugi dan juga penyata kedudukan kewangan? Baik, pada asasnya, okay, pihak yang bertanggungjawab menyediakan penyata kewangan ini mestilah pemilik perniagaan, perniagaan. Okay. sepatutnya pemilik perniagaanlah yang akan sediakan penyata kewangan. Okay. Pemilik perniagaan dia akan sediakan penyata kewangan. Ha, ini bagi perniagaan yang kecil-kecilan. Okey, kecil kecil-kecilan. Okey, kecil, kecil okay, perniagaan yang kecil-kecilan, Dia ha, dialah pemilik, dialah kau okey. Ha, dia sendiri yang akan sediakan penyata kedudukan kewangan ni, penyata kewangan. Okey. Ha, biasanya dia melibatkan perniagaan yang ah ha, perniagaan Ha, yang volume dia adalah kecil. Okey, contoh kedai runcit Pak Abu. So kedai runcit Pak Abu, Pak Abu lah tauke dia dan Pak Abu lah orang yang bertanggungjawab menyediakan penyata kewangan. Ha, dia tak perlu nak upah orang lain untuk buat kerana ha, perniagaannya hanya kecil saja kan. Ha, dia sendiri yang boleh kira. Okey, yang kedua adalah pekerja sendiri. Okey, pekerja sendiri. Okay. bagi perniagaan yang volume perniagaannya lebih besar. Ha, eh. Volume perniagaan lebih besar. Perniagaan volumenya lebih besar. Okey. Ha, lebih besar biasanya majikan akan mengupah pekerja mereka sendiri untuk sediakan penyata penyata kewangan. Ya. Okay. Ha. <tuh> Baik. Ha, biasanya untuk perniagaan yang volumenya lebih besar ni, majikan itu sendiri tidak mampu untuk sediakan penyata kewangan. Eh, ah, bisnes besar. Eh, ah, dia boleh upah orang lain untuk buat pekerja sendiri. Ah, so, dekat sini lah dia akan lantik kaunter ah, ataupun juruang ah, yang ada dalam perniagaan dia tu untuk sediakan penyata kewangan. Okay. Dan yang ketiga, okay. Kalau tak mampu juga nak sediakan pekerja sendiri, dia juga boleh upah pihak lu, pihak luar. Pihak luar ni bermaksud orang yang berada di luar perniagaan. Ha, ini biasanya perniagaan yang tak ada akaunten. Ha, dalam perniagaan dia tu tak ada akaunten. Ha, jadi dia pun tak tahu nak buat macam mana. Ha, dia boleh upah orang luar untuk buat penyata kewangan bagi uh, perniagaan dia. Okey, peniaga ni dia akan sediakanlah maklumat-maklumat yang ada. kemudian dia lantik akauntan daripada luar untuk buat penyata kewangan. Okey, jadi yang ni kena hafal eh. bila sebut siapa yang akan buat penyata kewangan, siapa yang akan sediakan? So dia ada tiga, pemilik perniagaan ataupun pekerja sendiri ataupun pihak pihak luar. Okey. Baik, pengguna penyata kewangan. Okey, siapa pula yang mengguna penyata kewangan? Okey, yang sediakan adalah pihak perniagaan. Okey, siapa pula yang guna? Ha, jadi, pengguna penyata kewangan dia ada dua iaitu pengguna dalaman dan juga pengguna luaran. Okey, pengguna dalaman dan juga pengguna luaran. Okey, pengguna dalaman terdiri daripada pemilik perniagaan. Okay. pemilik perniagaan, orang yang berada dalam perniagaan itu sendiri dia akan guna. Yang kedua adalah pihak pengurus, pihak pengurusan. Okay, pihak pengurusan. Okay, siapa pengguna luaran? Okay, orang yang berada di luar perniagaan. Siapa yang akan tengok penyata kewangan ni? mungkin adalah mereka yang terdiri daripada pihak bank, ya, eh? pelabur, Uh, apa lagi? Kerajaan, memegang saham, uh, okay, memegang saham dan sebagainya lah. Eh. Uh, pengguna, okay, pengguna dalaman. Okay, yang pertama adalah tadi pemilik perniagaan. So pemilik perniagaan, kenapa dia nak tahu penyata kewangan dia? Okey, apa tujuan dia? Ha, uh, tujuan dia adalah untuk menilai Prestasi, perniagaan. Okey, perniagaan. So, uh, kalau kita sebagai seorang tauke pun, kita kena tahulah kan prestasi semasa perniagaan kita. Adakah graf perniagaan kita semakin naik? Uh, positif kan? Ataupun adakah graf perniagaan kita semakin teruk? Tahun lepas dah rugi RM20,000. Tahun ni rugi lagi RM25,000. So, kita pemilik perniagaan ni dia nak tahu prestasi perniagaan dia. Okey, dia boleh kenal pasti apa masalah yang berlaku dalam perniagaan dia. Okey, pemilik, pemilik perniagaan. Okey, yang kedua adalah pihak pengurusan. Okey, pihak pengurusan juga memerlukan penyata kewangan. Apa tujuan dia untuk merancang. Okey, tujuan dia untuk merancang dan uh, untuk merancang dan merangka strategi untuk masa hadapan. Okey. Uh, jadi pihak pengurusan uh, dalam uh, perniagaan ini Okay. dia nak tahu kedudukan kewangan perniagaan itu tujuannya adalah untuk membuat perancangan untuk buat strategi uh, untuk masa hadapan yeah. baik jadi ingat <coughs> pengguna dalaman dia ada dua iaitu pemilik perniagaan pemilik perniagaan dia nak tengok prestasi perniagaan okay. yang kedua adalah pihak pengurusan okay. tujuannya untuk merancang dan merangka strategi Okey, boleh eh? Okey. Yang seterusnya adalah pengguna luaran. Pengguna luaran adalah orang yang berada di luar perniagaan. Okey, siapakah yang akan menggunakan penyata kewangan? Okey, yang pertama adalah pihak bank. Okey, kenapa pihak bank memerlukan penyata kewangan perniagaan? Kerana penyata kewangan penyata kewangan ini Aa, digunakan oleh pihak bank untuk menilai prestasi juga. Okey, menilai kemampuan perniagaan untuk ma untuk urusan pinjaman. Okey. Ah sebelum bank aa, memberikan pinjaman kepada perniagaan bank pun dia nak tahu adakah peniagaan ini mampu untuk bayar semula pinjaman dia dan jadi dekat mana bank nak tengok kemampuannya bank boleh tengok daripada penyata kewangan perniagaan okey yang kedua adalah pembekal okey pembekal ni pun sama okey pembekal okay, dia menggunakan penyata kewangan perniagaan adalah untuk melihat kemampuan perniagaan menjelaskan uh, hutang. Okey. Uh, biasanya dalam perniagaan ini uh, jual beli secara kredit. Secara kredit tu maknanya secara hutang kan. Uh, jadi sebelum pembekal ingin memberikan hutang kepada perniagaan, uh, pembekal pun juga akan dia juga nak tahu Uh, adakah perniagaan itu mampu untuk menjelaskan hutangnya? Ha, uh, kalau dia tengok penyata kewangan perniagaan itu, setiap tahun merah je ataupun rugi je. Ha, uh, jadi adakah pembekal ni berani untuk uh, memberikan hutang? Ha, uh, so dekat sinilah pembekal itu uh, akan buat pertimbangan. Uh, contoh macam kita lah eh. Uh, kawan awak nak pinjam duit. Ha, uh, kawan-awak itu adalah uh, <coughs> awak nak pinjam duit, kawan-awak nak pinjam duit. Awak nak pinjam duit dengan kawan-awak. Okey. Awak sebagai pembekal, kawan-awak tu adalah peniaga. Ha uh, awak sebagai pembekal. Okey, awak pun nak tahu juga rekod dia kan? Ha uh, sebelum ni dia pinjam duit orang lain, dia bayar tak? Ha uh, <coughs> tengok rekod dia kan? Ada uh, yang boleh bayar, dia yang tak boleh bayar. So kalau jenis orang yang berhutang kan? hutang lepas tu tak bayar. Ha, jadi awak pun sebagai pembekal pun mestilah tak berani nak berikan hutang kepada dia kan. Ha, jadi sama juga dalam perniagaan. Okay, yang ketiga kerajaan. Okay, apa tujuan kerajaan menggunakan penyata kewangan? Untuk mengenakan Ha, uh, inilah eh, tak kerja lain kerajaan ni mengenakan cukai Ha, so, cukai akan dikenakan kepada perniagaan berdasarkan kepada laporan penyata kewangan. Okay. Yang keempat, pemegang saham. Uh, pemegang saham ataupun pelabur ni. Okay. Kenapa pelabur perlu juga penyata kewangan? Uh, sama juga untuk melihat prestasi perniagaan. Okay. Uh, kalau pelabur ni dia nak datang melabur ke dalam A, sesebuah syarikat ha, Dia juga nak tahu kekuatan syarikat itu Adakah syarikat itu mampu untuk memberi keuntungan Kepada dia ha, Jadi macam mana nak tahu kemampuan Ataupun fokusasi perniagaan Dia akan rujuk kepada penyata Keuangan perniagaan okay, Jadi ha, ini adalah Pengguna luaran bagi Penyata keuangan Pihak bank ha, Untuk menilai kemampuan pinjaman Pembekal ha, Nak tengok kemampuan bayar hutang kerajaan dia nak tengok cukai pemegang saham aa, dia nak tengok aa, kemampuan untuk uh, mengagihkan untung ataupun dividen okey ada lagi sebenarnya pihak-pihak lain yang akan menggunakan pengguna luaran ni selain daripada ni iaitu aa, nombor 5 kita boleh kata nombor 5 lah siapa lagi aa, Persaing. pesaing pesaing perniagaan Uh, Pesaing pun sama. Uh, orang yang bersaing dalam perniagaan ini pun dia akan tengok juga uh, kemampuan ataupun tujuan penanda arasan benchmarking. Uh, okay. Uh, dan sebagainya lah. Okey, jadi itu saja untuk hari ini. Uh, 1.3 iaitu penyata kewangan. Uh, sekian, terima kasih.